أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Maksudnya, sesungguhnya kami tatkala air bah melampaui hadnya serta menenggelamkan gunung ganang, telah mengangkut serta menyelamatkan nenek moyang kamu ke dalam bahtera Nabi Nuh yang bergerak laju pelayarannya. Kami lakukan yang demikian untuk kami menjadikan peristiwa itu satu pengajaran bagi kamu dan untuk didengar serta diambil ingat oleh telinga orang-orang yang mahu menerima pengajaran. Kemudian ketahuilah bahawa apabila ditiup sangkakala dengan sekali tiup dan bumi serta gunung ganang diangkat dari tempatnya, lalu dihancurkan keduanya dengan sekali hancur, maka pada saat itu berlakulah hari kiamat dan terbelahlah langit, lalu menjadilah ia pada saat itu reput dan runtuh, sedang malaikat-malaikat ditempatkan mengawal segala penjurunya, dan arah Tuhanmu pada saat itu dipikul oleh 8 malaikat di atas malaikat-malaikat yang mengawal itu. Ayat yang pertama daripada ayat yang dibaca ini menyambung peristiwa umat yang melawan Allah dan melawan Rasulnya dibinasakan oleh Allah. Setelah disebut kaum Fir'aun, kaum 'Ad dan Thamud, disebut kaum yang terdahulunya iaitulah kaum Nabi Nuh, merupakan kaum yang pertama yang melawan Allah, melantik Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah. Selepas 1000 tahun diwafatkan Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam dan 1000 tahun selepasnya manusia dalam keadaan beriman kepada Allah. Selepas masuk tahun yang ke-2000 berlakulah kekufuran, melantik Tuhan yang lain daripada Allah, yang pertama dalam sejarah manusia. Lalu Allah melantik Rasulnya Nuh alaihi salam. Maka Nuh menjadi Rasul yang pertama yang berjuang menentang golongan Al-Malak. Al-Malak ialah pemimpin-pemimpin, banyak orang bukan seorang, yang menjadi ketua menyesatkan kaum, menyesatkan manusia berjalan Allah. Allah beri tempoh 1000 tahun Nabi Nuh dilanjutkan usianya, berdakwah selama 950 tahun, panjang umur Nabi Nuh, sehingga golongan yang pertama mati, naik pihak yang kedua pula anak dia, mati pula kafir, naik anak pula cucu, kafir juga. Bila mari anak, beritahu ke cucu, hak ni hak sesat, ayah tak kira dulu. Begitulah keras yang mereka lawan Nabi Nuh alaihi salam. Allah Ta'ala memberi tempoh 950 tahun ataupun 1000 tahun kepada mereka untuk bertaubat. Tinggallah yang beriman,
dengan jumlah yang sedikit. Ada riwayat mengatakan 25 orang. Ada riwayat mengatakan 80 orang. Maka Allah mewahyukan kepada Nuh mendirikan kapal bahtera. Kali yang pertama orang tengok bahtera. Sebelumnya tidak ada lagi kapal didirikan. Mereka persendakan Nabi Nuh alaihi salam yang membuat kapal. Buat apa bangunan pasal apa begitu? Nabi Nuh memberi amaran akan datang hukuman Allah. Ayat ini menyatakan setelah datangnya hukuman Allah, inna lamma taghal ma'a hamalnakum bil jahiliyah bil jariyah. Sesungguhnya apabila kami telah angkatkan air, tinggikan air ke parasnya mengatasi bukit, mengatasi tempat mereka berpijak, mereka tak boleh berpijak lagi, semuanya ditenggelamkan. Tak ada yang selamat, termasuk anak Nabi Nuh, isteri Nabi Nuh yang tidak beriman ditenggelamkan oleh Allah. Orang yang paling hampir tak beriman ditenggelamkan oleh Allah. Hamalnakum fil jariyah. Kami tanggungkan kamu, hamalnakum, kami tanggungkan kamu fil jariyah, dalam kapal yang bergerak, kapal yang berjalan. Kami tanggungkan kamu, khususnya Nuh dan anak-anak Nabi Nuh yang merupakan bapa yang kedua kepada manusia, iaitulah Sam, Ham dan Yafis. Daripada 3 orang anak inilah lahirnya manusia baru. Manusia baru, dilahirkan manusia baru. Yang lain tak ada zuriat, begitulah mengikut riwayat para ulama. Manusia yang ada pada hari ini dilahirkan daripada anak-anak Nabi Nuh alaihi salam. Itu maksud ayat ini. Kami tanggungkan kamu wahai seluruh manusia, yakni ayah-ayah kamu, anak-anak Nabi Nuh, fil jariyah, dalam kapal yang berjalan, linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udunun wa'iyah. Wa ta'iyaha ataupun wa ta'yaha boleh dibaca dengan 2 bacaan, maknanya serupa. Itu khilaf para ulama. Yang masyhurnya wa ta'iyaha udunun wa'iyah. Kami jadikan peristiwa ini sebagai satu pengajaran, satu pengajaran yang perlu diambil iktibar, yang dipelihara oleh telinga yang mendengar untuk mengambil pengajaran. Ini pengajaran. Telinga yang mendengar mengambil pengajaran, jadikan pengajaran. Telinga yang degil tak jadi apa. Sekarang Allah Ta'ala tunjukkan taupan yang berlaku di Amerika. Amerika adalah kuasa besar dunia. Bandar New York, bandar yang paling besar dalam dunia, kerajaan yang paling kaya, tenggelam. Sudah banyak yang mati, tak boleh menyelamatkan diri. Itu contoh yang terkini yang disiarkan di seluruh dunia hari ini. Bila Allah Ta'ala turunkan perintahnya, tidak ada kuasa besar yang boleh menahan. Kaum Nuh ditenggelamkan, tinggal mereka yang beriman saja. Yang kafir dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah peristiwa yang berlaku dalam dunia. Fa idza nufiqa fis suri nafkhatun wahidah, maka apabila ditiupkan sangkakala, satu tiupan sahaja, iaitulah tiupan untuk melakukan hari kiamat, yang ditiup oleh malaikat Israfil, yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya meniupnya sekali saja. Tiupan yang pertama untuk melakukan hari akhirat. Wa humilatil ardu wal jibal, lalu diangkat bumi dan langit. Bumi diangkat, bukit-bukit bukau gunung ganang diangkat. Diangkat sekali. Pecah, tercabut segala bukit, segala gunung ganang yang besar, tercabut, terbang. Bumi pun diangkat. Padukata dakkatan wahidah,
maka dihancurkan sekaligus. Dihancurkan sekaligus bumi, bukit bukau yang ada di atasnya. Bahkan di sana ada ayat menyebut termasuklah lautan-lautan yang ada di atasnya. Semuanya dihancurkan. Fa yauma idzin waqa'atil waqi'ah. Maka pada hari itu berlakulah hari kiamat. Hari kiamat yang dijanjikan oleh Allah berlaku. Sekiranya kita baca kisah-kisah dalam Quran berkenaan umat zaman dulu, benar cerita Fir'aun, ada bekas Fir'aun di Mesir. Cerita kaum Ad, ada bekas kaum Ad di Ahqaf, di antara Uman dan Hadramaut. Kaum Samud, ada bekas kaum Samud di antara Saudi, Jordan dan Syria. Kaum Lut, ada bekas kaum Lut di Jordan. Ada bekas dia. Peninggalan kaum yang dibinasakan oleh Allah, betul. Begitulah hari kiamat yang akan berlaku, betul juga sebagaimana Quran menyatakan. Wang syaqqatis sama'u fahiya yawma idzin wahiyah. Maka pecahlah langit. Langit yang besar pada bumi. Langit, bumi duduk di bawahnya laksana pasir di padang. Besarnya langit itu. Langit yang besar itu pun hancur, lemah. Langit tak mampu untuk berdiri dengan sendirinya, dibinasakan. Wal malaku ala arja'iha. Dan para malaikat berada di penjuru-penjuru langit. Bila langit sudah dibinasakan, malaikat berterbangan di kelilingnya. Tak boleh. Tak ada tempat duduk malaikat. Duduk di hujung-hujungnya. Malaikat tak boleh duduk. Langit sudah tak ada. Tempat dia duduk dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Maka mereka berada di hujung-hujungnya. Wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin thamaniyah. Dan menanggung aras Tuhanmu. Aras yang berada di atas langit yang ketujuh. Ditanggung oleh malaikat yang dikatakan jumlahnya 8. Khilaf ulama, ada mengatakan 8 pasukan malaikat, ada yang mengatakan 8 malaikat yang menanggung. Itu dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. 8 ke 8 pasukan ke, malaikat menanggung aras Tuhan, singgah sana Tuhan, yang menandakan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala ditanggung oleh malaikat. Arah ni dipelihara oleh Allah dengan pemeliharaannya. Ini sebelum daripada tiup sangkakala yang berikut, yang menghidupkan manusia, yang akan kita baca seterusnya. Wallahu a'lam.